Tertarik dengan upah lumayan RM2,000, membuatkan dua lelaki sanggup menanggung risiko menyeludup pelbagai jenis mercun dari negara jiran. Bagaimanapun, tindakan mereka berusia 40-an itu mengundang padah apabila ditahan anggota agensi kawalan sempadan Malaysia AXEM di Bukit Kayu Hitam 9 malam Rabu. Timbalan Ketua Pengarah Operasi AXEM Senior Assistant Commissioner Datuk Megat Muhammad Aminuddin Megat Alias berkata, hasil pemeriksaan kenderaan terbabit menemui pelbagai jenis mercun dan bunga api yang dipercayai diseludup dari negara jiran. Beliau berkata pihaknya percaya dua lelaki itu hanya diupah untuk membawa keluar bahan letupan itu dan kegiatan itu membabitkan banyak rangkaian sindiket.